Okey, assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, pertahanan awam antara agensi yang terpilih lah daripada 9 agensi untuk undi pos. Ha, undi pos kategori 1C. Dia ada 4 kategori, kita bawa kategori 1C. So, ahli pertahanan awam yang bertugas pada hari mengundi boleh mengundi secara undi pos. So, masa hari mengundi tu dia tak payah pergi sekolah untuk mengundi dan memudahkan inilah tugasan dia pada hari mengundi tu. So, macam mana kita nak undi pos? Okay, first kita kena daftar lah. Okay, selalu kita beri alamat yang terkini di mana kertas undi pos tu nak dihantar ke rumah tu. Kemudian maklumat-maklumat yang terkini lah. Kemudian dah hantar sampai masanya surat undi pos tu sampai di rumah. Sampai di rumah, pastikan buka sampul tu berhati-hati sebab nanti ada satu sampul tu yang dah dicop stamp. Maksudnya orang yang undi pos ni tak perlu beli stamp untuk hantar balik surat undi pos. Ha kan? So, hati-hati buka sampul. Kemudian bila dah dapat surat undi tu, pastikan yang paling penting jangan share dalam social media. Surat yang undi tu jangan kongsi dalam social media. Kita takut ada pihak yang ambil kesempatan dia ciplak pula surat tadi. Dia ciplak, dia cuba nak tipu dan sebagainya. Puncanya sebab kita kongsikan di media sosial. So, macam isu sijil vaksin lah. Kita tak boleh kongsi sijil vaksin sebab kita takut ada individu lain akan tiru sijil vaksin tu dan jual pula. Yang tu yang kita tak mahu lah. Okay, so paling penting jangan share di media sosial. Okay, dah isi pangkah satu pilihan anda kat ruang parlimen, satu lagi di ruang DUN. Kemudian lipat cantik-cantik, simpan balik dalam sampul surat. Kemudian hantar ke pejabat pos ataupun terus ke pejabat tanah. Mereka yang uruskan bahagian-bahagian surat undi pos. Okay? Terima kasih kerana menonton.